Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ودعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين يا رب العالمين. Suara jelas tak? Suara mic. Suara mic ataupun tidak? Jelas, kabar jelas. Okay. Jelas ataupun tidak. Wa qala asy-syaikh al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa bi'ulumikum wa bi'ulumi masyayikhina fid dharain amin ya rabbal alamin. Okey, sebelum kita baca tu dulu kita bahas berkenaan dengan sekurang-kurang suci, yang mana dalam tajuk sekurang-kurang suci itu perbahasan berkenaan dengan haid dan sekali kait dengan nifas. So, walaupun nifas belum masuk lagi sebenarnya tajuk yang besarnya, tapi dia sebut dah, tak apalah. Okay. Sebab nifas ni senang je. Nifas ni ikut haid je. Nifas ni senang.
Dan kita dah bagilah soalan-soalan setiap hari tiga soalan. Dan minta jawablah. Janganlah lajak alim sangat. Kita tak tahu. Yang tak jawab tu kita anggap sebagai tak tahu. Itu masalah. Kita bagi jawapan tu kena ada respon tu, dia panggil muzakarah tu. Zakara yuzakiru muzakaratan. Bermakna muqabalatan, saling. Jadi kita tak boleh nak hukum faham ke tidak. Jadi jawablah soalan tu. Soalan tu 3 minit yang boleh habis dah sehari. Habis-habis sibuk pun sebelum tidur tu, takkan tak tengok insek langsung. Janganlah warok sangat. Sebelum tidur ke 12 tu, ke 1 tu, hampir semua set-set tidur lauk lewat belakang ni. 3 minit jawab. Oh, gini habis eh. Jawab ringkas-ringkas sudah. Jawab jawapan serta kaedah. Ringkas sudahlah. Kalau rajin nak cerita balik tak apalah, itu lantak dia lah nak rajin. Ni dia panggil aqal. Dia panggil syarat sah. Habis-habis kurang pun tulis jawapan serta kaedah. Habis itu ya. Tak susah mana. Jadi dari kalangan 200 ni yang banyak yang jawabnya belah-belah. Jadi kita anggap tak reti lagi lah. Hak yang jawab tu pun, ya Allah. Hak yang jawab tu pun ada salah. Yang tak jawab lagi mana. Dia tak tahu salah dia mana. Jadi kita nak habis kitab ni dalam keadaan dalam keadaan faham, bukan dalam keadaan alhamdulillah aku dah khatam. Tak mau. Habis status alhamdulillah khatam ni. Tunjuk status tu. Oh tengok dobit aku penuh. Dobit hang penuh, dobit aku lagi penuh. Dobit aku 20 muka surat, 2 muka surat ni. 2 muka surat sabilah ni dah 20 lebih kertas A4 depan belakang. Tulis belakang. Tu nak tengok dobit sangat. Tu okey. Jadi jawablah. Tak usahlah. Yang tak jawab tu utamanya sebab malas. Yang keduanya rasa reti. Yang ketiganya tu jelah. Habis-habis husnuzan malas. Malas nak jawab. Ataupun berasa reti. Tu berasa ke? Berasa reti. Mentang-mentang dia khatam dah kita. Aku ngaji dah dulu sabilah. Ngaji dah. Izalatul Iktibas. Ngaji dah. Apa nama tu? Nama kitab seorang tu akhir tu. Tak ingat dah. Ngaji dah. Habis tu. Faham ke? dan kita buat dalam bentuk ayat. Frasa. An-Nathar. Sebab apa? Sebab dengan An-Nathar. Kalam An-Nathar tu lah kadang-kadang kita pening. Kita tak buat. 1 sampai 3 kita buat macam ringkas-ringkas. 1 tolak 3. Yang ni 1 sampai 3 kuning. 4 sampai 7 hijau. Tak ada tak buat gitu. Kita bagi situasi. Sebab yang nanti nak soalnya, orang nak soal dalam bentuk gitu, bukan bentuk macam kita nak buat tu. Tu akan ajukan soalan dalam bentuk nasar, dalam bentuk cerita aku tu, dia pusing. Padahal nak bagi tahu tu je. Okay. Dan kita dapati ada juga salah. Makna apa? Yang salah tu, jawab salah tu baguslah. Yang jawab tu alhamdulillah. Tu mudah-mudahan Allah Taala beri kefahaman kepada yang menjawab. Jawapan yang telah diberikan selama 2 hari walaupun salah, salah tak apalah. Yang tak jawab tu wallahu alam tergantung. Tu okey. Sebab tu kita bagi soalan begitu tu, baru hang faham aku lagu mana. Orang duk tanya macam tu, Allah nak kabur gini je. Pusing tak ada kaitan mumpung masuk ke. Tu. Maknanya kita tak faham lagi. Tak faham lagi lah tu kalau salah tu. Tapi yang menjawab tu alhamdulillah lah. Terima kasih banyak lah. Tu minta jawab lah, jangan rasa aling. Rasa aling keluar grup tu je. Rasa aling malah tarak masa. Keluar grup lah senang. Kita buat free je. Tengok, yang mari 29 dah. Dulu 40 lebih. Dulu 60 lebih. Makin separuh-separuh. Aku dah kata dah. Okay. Jadi jawab lah walaupun tak betul pun lantak lah. Jadi kita buat begitu tu supaya kita tak keliru dengan situasi yang diberikan dan kita tak jawab ikut emosi, bahkan ikut kaedah. Jadi yang tak jawab tu saya tak tahulah, dah rasa reti dah kot.
Saya tak boleh nak mengaku yang tak jawab tu reti ke ataupun tak reti. Tak boleh. Tawakuf. Tawakuf ni tak boleh nak tamak. Al-aslu fil ibadah at-tawakuf. Tak tahu. Boleh buat ke tak? Tak tahu. Nak hukum faham ke tak? Ha, jadi yang jawab tu kita boleh hukum. Oh, dia ni tak faham sini lagi ni. Oh, dia ni faham dah bab ni. Ha, baru senang kita nak hukum. Ha, lantok hampa lah. Kalau dah sampai habis kitab pun tak ada tak jawab-jawab lagi, ha, lantok hampa lah. Yang jawab tu baguslah. Hak tu nanti bagi hak yang jawab tu mudah-mudahan dia mengajar orang lain pula. Ha, tu. Habis. Kata musannif rahimahullahu taala Asy-Syeikh Muhammad Arsyad Al-Banjari rahimahullahu taala, dan tiada hingga, yakni tiada sakatan bagi sebanyak-banyak suci. Yakni sebanyak-banyak suci bagi haid tak ada sakatan, yakni bil ijma'i. Secara ijma'ah. Ha, tu disebutkan dalam kitab Nihayatul Muhtaj bi Syarhil Minhaj. Syekh Muhammad Ar-Ramli radhiyallahu taala anhu. Ha, dia kata bahawasanya bil ijma', maksudnya apa? Siapa-siapa yang ingkar, siapa-siapa yang kata, "Eh, mana boleh tidak ada had bagi suci." Ha, bahaya. Sebab apa? Sebab dia kata la hadda lahu bil ijma', secara ijma'. Ha, maksud secara ijma' ni sepakat habislah. Tak ada khilaf. Ha. Habis. Itu senang je. Kerana terkadang tiada haid perempuan di dalam seumur hidupnya. Nyo perempuan tu, kadang-kadang sebab apa? Sebab apa kata tidak ada hak bagi sebanyak-banyak suci? Sebab kadang-kadang seorang perempuan tu tak ada hak secara, tak ada hak sucinya seumur hidup. Mungkin dia mari sehari sekali, seumur hidup sekali je, ataupun seumur hidup dua kali je. Jadi tak tentu masa suci dia. Ha, tu, okey. Tak tentu masa suci dia. Ha, tu. Di dalam seumur hidupnya, seumur hidup kadang-kadang tak ada langsung. Kerana terkadang tiada haid perempuan di dalam seumur hidupnya. Tak ada haid langsung. Tak ada haid langsung. Tu tak ada haid langsung. Kalau ada haid pun jarang-jarang contohnya. Seumur hidup sekali ya haid boleh jadi. Seumur hidup dua kali ya haid boleh jadi. Okay. Dalam kitab Mughnil Muhtaj bi Syarhil Minhaj Asy-Syeikh Al-Khatib Asy-Syarbini rahimahullahu taala, dinukilkan juga dalam kitab Hasyiyatus Syarwani Asy-Syarwani ala Tuhfatil Muhtaj bi Syarhil Minhaj oleh Asy-Syeikh Asy-Syarwani rahimahullahu taala. Dia kata, diceritakan oleh seorang ulama yang bernama Al-Qadhi Abu Tayyib rahimahullahu ta'ala. Al-Qadhi Abu Tayyib rahimahullahu ta'ala cerita bahawasanya di zamannya ada perempuan. Ada seorang perempuan yang seumur hidup mari haid setiap tahun sahaja. Setiap tahun dia mari haid 24 jam. Setiap tahun 24 jam ya haid dia. Bakinya suci. Dalam masa 12 bulan tu, 24 jam sehari semalam saja haid, bakinya suci. Oh, tu. Bakinya suci. Dan dia jumpa juga dalam zaman Abu Taib Al-Qadhi Abu Taib itu orang yang nifahnya 40 hari 40 malam. Tu. Sekali nifah 40 hari 40 malam. Tak lebih tak kurang. Tu. Okey. Tu. Atas kaedahnya kalau ikutkan dulu bab nifah tu, ghalib nifahnya 40 hari 40 malam lah. Ini nak cerita zaman Al-Qadhi Abu Thayyib rahimahullah taala, dia jumpa perempuan yang seumur yang sekali yang setahun 24 jam je keluar, bakinya suci. Dan nifasnya pula 40 hari 40 malam. Ha, tu. Bahkan Syekh Khatib Asy-Syarbini rahimahullah taala cerita ada orang yang lebih fiqah daripada Abu Thayyib dari tu. Dia menceritakan bahawasanya ada seorang ibu ni di kampung dia. Seorang ulama lebih siqah daripada Abu Thayyib tadi tu, dia cerita ada satu ibu ni di kampung dia, haid dia tak mari langsung. Haid dia tak mari langsung. Oh, macam Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu taala. Tak mari haid langsung. Ha, tu, okey. Dan bila seorang ibu tu tak mari haid langsung, dan adik-beradik ibu tu pula dia mari haid setahun sekali. Dia mari haid setahun sekali.
Tu dia mari headstone sekali. Dan nifas bagi saudara-saudara perempuan ibu tadi tu, nifas yang dia mari ya, 3 hari sahaja. Tu. Tu sampai tu lebih lebih hebatlah, lebih cerita tu lebih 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 kemah, lebih ablah daripada Abu Thayyib. Abu Thayyib tadi kata dia jumpa di zaman dia perempuan yang perempuan yang mana mari headstone sekali. Yang bakinya setahun sekali mari haid 24 jam. 24 jam tu kan 15 hari 15 malam, 24 jam lepas tu baki yang suci dan nifas 40 hari 40 malam. Ada yang lebih siqah menyatakan tak, ada lagi seorang perempuan yang tak pernah mari haid langsung. Tak pernah mari haid langsung. Seorang perempuan yang tak pernah mari haid langsung, tapi saudara-saudara perempuan dia mari haid setahun sekali. Dan nifasnya 3 hari 3 malam sahaja. Tu. Jadi tidak ada baki apa had banyak suci. Tempoh yang paling banyak tak ada lah. Hanya sekali jua. Ini ibarat Al-Sabila ni ambil fotostik daripada Tuhfatul Muhtas Bisharhil Minhas karangan Al-Imam Al-Syeikh Ibn Hajar Al-Haytami. Terkadang tiada haid perempuan dalam seumur hidupnya. Hanya sekali jua. Yang ni sekali je seumur hidup mari. Dan terkadang tiada haid ia perempuan itu sekali-kali di dalam seumur hidupnya. Nyo perempuan tak ada, ada juga perempuan yang tak mari haid langsung seumur hidup. Macam kita cerita tadi, nukilan daripada kitab Mughnil Muhtash Syarhil Minhash. Habis, senang tu. Dan yang ghalib masa suci, iaitu ghalib masa suci. Ghalibnya lah. Apa? Yakni masa yang tinggal, masa yang baki daripada sebulan. Masa yang baki daripada sebulan bila? Kemudian yakni selepas daripada ghalib haid. Mana ghalib haid? Ghalib haid 6 atau 7 hari. Baki daripada sebulan tolak 6 atau 7 hari, maka bakinya 22 atau 23 hari. Ini kena faham elok. Banyak orang salah mengajar sini. Okey, dia ambil ibarat ni, dia pun kata, bila darah mari 30 hari, 15 hari pertama haid, 15 hari kedua suci. Sebab apa dia kata? Sebab sebanyak-banyak haid ialah 15 hari 15 malam. Sekurang-kurang suci 15 hari 15 malam. Kemudian ulama kata dalam sebulan tidak sunyi daripada haid dan suci. Dalam sebulan mesti ada haid dan suci. Ulama yang sebut ibarat dalam sebulan itu ada haid ada suci, itu elak bagi kata sekurang-kurang suci sebab apa 15 hari 15 malam. Bukan kata mesti sebulan tu ada suci ada haid. Bukan. Kita kata dah tadi ada perempuan yang tidak mari haid langsung, tu nak kata apa? Ada perempuan yang mari haid sebulan setahun sekali, tu nak kata apa? Itu elak ulama saja. Yang kata sebab apa aqallu tuhri sekurang-kurang suci tu 15 hari 15 malam, sebabnya dalam sebulan tak sunyi. Ghalibnya orang perempuan tak sunyi daripada mesti ada haid mesti ada suci. Maka sebanyak-banyak haid, bila ulama kata sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam, maka balance daripada sebulan tu dia punya aqallu tuhri lah, iaitu 15 hari 15 malam sebab sebulan 30 hari. Tu. Itu bukan makna mesti 30 hari tu ada suci, ada ada haid. Jadi salah tu. Jadi salah tu. Okey. Habis. Dan yang ghalib masa suci iaitu masa yang tinggal, yang baki daripada sebulan. Baki daripada sebulan kemudian daripada ghalib haid titik. Jangan terpengaruhlah. Maknanya dalam sebulan tu contohnya dia mari haid 15. Suci pun kena 15. Tak tentu lagi. Tu dia tak tentu. Jangan faham elak dia tu. Faham kaedah kita panggil. Faham kaedah. Tu. Okey, memang suci sekurang-kurang 15 hari. Takut kita faham sebulan, dalam sebulan tu mesti kena ada haid, mesti ada kena suci. Tu. Tu. Guna kita bermudah-mudah hukum. 30 hari datang darah, 15 hari pertama haid, 15 hari kedua ni suci. Tu yang tak mau tu. Tu sebab tu masuk dalam bab kaedah istihadhah, dia tak mari dah macam tu kat cara kira ni. Habis.
Dan telah terdahulu perkataan bahwasanya ghalib haid itu 6 hari atau 7 hari. Ni. Maka yang ghalib suci itu 4 lekor. Ni bukan khopok lekor. Lekor ni 20. 4 lekor 24. Atau 3 lekor. Yang ni 23. Kalau dalam sebulan tu ada 30 hari lah. Memang iktibar 30 hari lah. Kita memang iktibar 30 hari. Jadi ghalib sucinya 23 atau 24. Sebab apa? Sebab iktibar ghalib haidnya 6 atau 7 hari. Itu ilat sahaja. Jangan kita pi hukum pula sehari dalam sebulan tu mesti ada haid, mesti ada suci. Lagu mana? Perempuan tak semestinya dalam sebulan tu ada haid, ada suci. Mungkin dia tak ada haid, tak ada haid masa sebulan tu. 2 bulan tak ada haid, tak ada masalah. 3 bulan tak ada masalah. Sepanjang hidup tak ada masalah. Tu ilat sahaja. Atau 2 lekor, 22 lekor. Tu iktibar kalau mana tadi? Tu. 4 lekor atau 3 lekor, okey titik. Inilah. Inilah iaitu suci ghalib ni. 4 lekor dan 3 lekor tu jika ada bulan itu genap 30 hari. 30 harilah. 6 hari haid, 7 hari haid. Sucinya 23, 24 lah. Tu. Okey, kalau genap 30 hari. Dan jika ada kurang sehari semalam, mana? Yakni 29 hari je dalam sebulan tu, maka ghalib suci itu 3 lekor. Yakni 23 hari. Atau 2 lekor. Atau 2 lekor, yakni 22 hari. Tu. Habis. Senanglah ghalib haid dengan apa? Ghalib haid dengan apa nama tu? Aktsarul a'al. Ghalib tuhur. Ghalibut tuhur dengan aktsarut tuhri, senang ya. Tu. Titik. Syahdan. Jaga-jaga. Syahdan. Jaga-jaga. Jika umpamanya berlaku adat seorang perempuan atau lebih yakni seorang perempuan ke, 2 orang perempuan ke, 3 orang perempuan ke, 4 juta perempuan ke, ikulah. Tu atau lebih tu. Dengan menyalahi yang sekurang-kurang haid. Mana sekurang-kurang haid? 24 jam. Ada beberapa orang perempuan menyalahi kaedah ulama sekurang-kurang haid 24 jam. Sebab dia punya adat dia tiap-tiap hari semua kurang. Atau yang sebanyak-banyaknya haid tiap-tiap hari, tiap-tiap bulan. Adat dia mari 17 hari. Lagu mana ni? Yang telah tersebut yang telah tersebut itu mana 15 hari lah. Kalau sebanyak-banyak haid, sebanyak-banyak suci apa? Sebanyak-banyak haid 15 hari 15 malam, kalau sekurang-kurang haid 24 jam. Jadi perempuan ni, seorang perempuan ataupun lebih ni, dia mari sokmo-sokmo kurang 24 jam atau sokmo-sokmo lebih 15 hari. Tu. Menyalahilah daripada kaedah ulama tu. Lagu mana? Jawab, tiadalah diikut akan dia, akan adat. Tiadalah diikut akan dia, akan adat tu. Tiadalah diikut akan dia, akan adat itu. Kerana apa? Kerana menyalahi ia seorang perempuan ataupun lebih itu akan periksa imam kita, yakni istiqra imam kita Syafi'i dan sekalian ulama, yakni ulama fiqh, fuqaha. Ni kita dah bahas dulu dah. Bacalah. Okay. Kita dah bahas dulu dah. Boleh bercanggah 3. Mana? Satu lagi dia tak sebut. Satu aqallul haid, satu aktsarul haid. Sekurang-kurang haid 24 jam. Sokmo-sokmo mari 3 jam contohnya, 10 jam contohnya. Ataupun sokmo mari lebih daripada 15 hari. 16, 17, 17, 19, 19. Ataupun dia selalu sokmo-sokmo yang ketiganya ialah kurang masa sucinya daripada sekurang-kurang suci 15 hari 15 malam. Asyik sucinya 13 hari tak cukup-cukup. Tu asyik-asyik tak cukup-cukup. Ya boleh ke 13 hari tu kira suci? Batu yang datang hari ke-14 darah tu adalah haid baru. Tak boleh juga sebab bercanggah dengan
periksa istiqra imam kita Syafi'i dan fuqaha atas pandangan asah. Ha, dulu kita buat khilaf dah dulu atas pandangan asah. Jadi kita ambil hak ni lebih tenang. Okey. Tu. Dan periksa mereka itu ulama dan imam Syafi'i itu terlebih sempurna tu khabar bagi periksa dan tu istiqna. Oh, dan tu padahal, dan tu wawul hal. Ha, tu. Padahal bermula periksa mereka itu ulama dan Syafi'i, imam Syafi'i itu khabar terlebih sempurna. Ha, sebab tu kita tak boleh nak kata kita lah jadi hek ni. Adat kita lah hek ni 2 3 jam 3 jam ni keluar. Hek lah bagi aku sebab sokmo-sokmo gini. Ha, ha tu. Tak boleh. Sebab apa? Sebab dia panggil istiqra Syafi'i atam wa awdah. Lebih lebih sempurna dan lebih jelas. Ha, sempurna dah. Ha, kerana menyalahi ia seorang mana tadi terlebih sempurna dan meninggalkan dan meninggalkan darahnya adat darah seorang perempuan tu itu atas darah rosak dan meninggalkan yakni menanggungkan meninggalkan yakni menanggungkan kita tanggung yang kata asyik sokmo-sokmo kurang asyik sokmo-sokmo lebih sangat tu kita tanggung atas darah rosak terutama yakni terlebih utama kita tanggung kata perempuan itu datang darah rosak lah sokmo-sokmo walaupun lebih daripada seorang perempuan tu tu terlebih utama daripada menyalahi adat dia dalam kitab sebut menyalahi berkekalan adat berkekalan tu la'alla sawaknya potong boleh bulat pangkah bukan pi cancer daripada menyalahi adat terus kepada adat tak ada berkekalan daripada menyalahi adat yang sabit dengan periksa mereka itu Imam Syafi'i dan para ulama fuqaha Syafi'iyah titik ayu huraian pula jadi kesimpulannya dalam kitab-kitab fiqh kita contoh Asy-Syaikh Asy-Syirwani rahimahullah sebut dalam kitab Hasyiyatus Syirwani ala Tuhfatil Muhtaj bi Syarhil Minhaj dalam kitab Nihayatul Muhtaj bi Syarhil Minhaj Syekh Ar-Ramli rahimahullah taala dalam kitab Mughnil Muhtaj bi Syarhil Minhaj karya Asy-Syaikh Al-Khatib Asy-Syarbini rahimahullah saya rujuk semua tu jadi dikatakan mukhalafah bercanggahnya perempuan dengan kaedah ulama ni tiga perkara iaitu yang pertama sekurang-kurang haid 24 jam iaitu sokmo-sokmo mari kurang 24 jam dan yang kedua iaitu menyalahi sebanyak-banyak tempoh haid sokmo-sokmo lebih 15 lebih 15 sokmo-sokmo yang kedua yang ketiga ialah sokmo-sokmo kadar suci daripada haid sokmo-sokmo kurang daripada 15 kurang daripada 15 tu mukhalafah dia dalam kitab sebut tiga tu mukhalafah perempuan dalam kitab Hasyiyah Ali Asy-Syibramallisi ala nihayatil muhtash bisyarhil minhas Asy-Syaikh Ali Asy-Syibramallisi rahimahullahu ta'ala sebut walaupun mereka mukhalafah dengan kaedah ulama lam tutaba tidak sama sekali diikuti tu bahkan disebut fala yuhkamu bi annahu dahu fala yuhkamu tidak dihukumkan haid berdasarkan keluar darah dia tu bi annahu damu haidin bal bi annahu damu haidin kita hukumkan bahawasanya perempuan yang keluar darah bercanggah dengan kaedah tadi tu sebagai haid tak payah tak boleh bal istihadhah bahkan dihukumkan sebagai istihadhah kurang daripada 24 jam istihadhah lah istihadhah ataupun darah fasad ha fala yuhkamu bi annahu damu haidin bal istihadhah tu kitab Hasyiyah Syibramallisi ha tu. Lebih daripada 15 hari 15 malam ada istihadhah ada haid lah atas kaedah ha tu okey ha jadi gitu ulama buat ha sebab itu okey ha tu satu. Dan kalau dah sampai dah masa menopause tiba-tiba keluar lagi darah. Okey, kalau keluar darah itu normal, cukup syarat. Darah pun macam darah haid, bukan darah yang menyebabkan penyakit ke apa yang disah ke doktor, tak ada. Ni biasa ni. Ha tak apa. Itu dihukumkan haid meskipun lebih daripada
kadar umur yang telah dihakkan oleh ulama Syafi'iyah dalam kitab Tuhfatul Muhtaj bi Syarhi Minhaj 62 tahun. Tu hak je, tapi kalau lebih daripada tu keluar darah lagi, tak ada masalah haid. Hadu. Dihukumkan haid dalam manhaj Syafi'i tu Tuhfatul Muhtaj bi Syarhi Minhaj. Kerana apa? Disebut oleh Syekh Ramli rahimahullah dalam kitab Nihayatul Muhtaj bi Syarhi Minhaj, kata istiqra Imam Syafi'i tu dah atam, dah tersebut, dah sempurna dah. Dan wa'aufa, dan terlebih sempurna. Sempurna dan sempurna. Macam kitab Sabila kita sebut. Ha, tu ibarat beraniha yaitul muhtaj syarhil mihas. Dah sempurna. Jadi, bila dah sempurna, maka disalahkan darah yang perempuan tu keluar. Bukan disebabkan itu kharkul adah. Ha, tu dalam kitab Mughnil Muhtaj syarhil minhas, Syekh Al-Khatib Al-Syarbini rahimahullah ta'ala sebut, kebarangkalian berlaku darah fasad pada perempuan itu terlebih dekat daripada nak kata mencari adat yang telah dikaji oleh para ulama Syafi'iyah. Ha tu. Mughnil Muhtaj cantik tu. Inilah kitab kita sebut kat Sabila. Ha, cuma cantiklah. Oh ni daripada buku ni. Ha, baru tahkim sikit. Baru senang kita nak pegang sikit. Kita tak menipu ah. Ha, jangan menipu ibarat. Ha, boleh tengok, tak ada masalah. Kita dah tengok dah seminggu sebelum mengaji, sebelum saya baca ni saya dah tengok dah semua. Nukil ibarat lagi. Ha, tu kalau ada masa sikit ada tesis dia. Kalau tak ada tesis ni, saya tulis balik kita ibarat kitab Sabila ni serta ibarat kita arah. Ha. Ha tu. Sikit saya sibuk ya. Ha, saya tak sibuk tulis dah. Ha. Ni dua muka surat ni baru baca, tapi dah dobek dah 20 muka surat A4. Ha tu okey. Ha, inilah kita apa nama tu? Ha, Mughnil Muhtaj dimasalahkan adat perempuan tu. Bukan dia itu mencari adat dak. Bahkan itu darah fasad terlebih aula untuk kita hukum berbanding kita nak kata ini bercanggah dengan kaedah yang telah ulama istiqra. Dan ini kata kitab dalam kitab Mughnil Muhtaj, Syekh Khatib Syarbini kata ini pandangan asah. Ini pandangan asah. Ha, ada orang tanya asah dengan sahih apa beza? Asah dengan sahih kedua-duanya dalil kuat, cuma asah terlebih kuat. Itu saja. Ha okey. Habis. Ha, itu dalam bab suci habis itu. Ha, tak ada masalah lah. Kemudian kata musannif rahimahullahu taala habis dah bab bersuci. Cukup bersepuluh, minum sekejap. Bismillah. Ha, ini masuk dalam bab yang diharamkan oleh perempuan haid. Bermula haram sebab haid dan nifas itu khabar. Barang yang haram sebab janabah. Apa janabah? Junub. Ha, yang keluar mani, setubuh. Ha, tu junub lah. Bukan kentut tu. Kentut tu batal semayang. Kentut sentuh perempuan tu batal semayang. Jadi haid ni apa benda yang diharam atas dia? Apa-apa sahaja yang ghalibnya di haramkan ke atas janabah, maka hukum dia haram juga ke atas orang haid. Mana barang tu? Bayan. Daripada sembahyang. Ha, sembahyang haram. Daripada sembahyang, sembahyang hukum dia haram bagi orang perempuan haid untuk melaksanakan dia. Ha tu. Okey, dalam kitab Al-Iqna' Syarah Matan Abi Syuja', Al-Syekh Al-Khatib Al-Syarbini rahimahullahu taala sebut sembahyang ini merangkumi sembahyang fardu ataupun sunat atau sujud tilawah dan sujud syukur. Sujud tilawah dan sujud syukur ni panggil makna solah. Saya pun disebut sikit. Ha tu makna solah, makna bagi sembahyang. Mana sujud tilawah dan sujud syukur? Mana maknanya sujud? Ha, haram belaka. Sujud syukur haram, sujud tilawah haram, sembahyang sunat haram, sembahyang fardu pun haram. Ha tu okey. Ha tu. Jadi hukum dia haram. Okey, haram. Hukum dia haram. Haram ni bil ijma', mujma'un alaih. Mujma'un alaih, diijmakkan ulama haram orang haid sembahyang. Ijma' ulama. Sebab tu dalam kitab sebab tu Syekh Al-Qalyubi rahimahullah taala sebut dalam kitab Hasyiatul Qalyubi 'ala Kanzir Raghibin Syarhil Minhaj. Dia sebut bahawasanya orang-orang yang menghalalkan kata orang haid ini boleh sembahyang, hukum dia kufur, boleh jatuh kufur wal'iyadzubillah. Dia telah menghalalkan perkara yang mengharamkan Allah bil ijma',
hukum ya kufu. Kalau menghalalkan sesuatu yang berlaku hukum haram tu tidak ijma', itu tidak kufu lagi. Okey. Ini kufu sebab apa? Ijma' ulama kata haram sembahyang. Tu okey. Beza dalam bab pegang atau sentuh Quran. Okey. Pegang atau tanggung Quran, tanggung mushaf bagi orang haid, kalau dia menghalalkan, boleh orang haid tanggung mushaf, sentuh mushaf, tu tidak kufur sebab berlaku khilaf ulama. Tu. Benda yang mukhtalafih, walaupun satu mazhab saja yang mu'tabarah daripada empat mazhab berbeza pandangan, maka tidak boleh hukum kufur. Yang boleh hukum kufur ialah ijma' empat mazhab kata haram, kita kata halal. Okey. tu. Dan Al-Syeikh Al-Ujhuri, Al-Syeikh Al-Ujhuri, Al-Ujhuri rahimahullahu ta'ala sebut merangkumi salat fardu itu salat jenazah juga. Sebab salat fardu ada dua, fardu ain, fardu kifayah. Salat jenazah yang merangkumi fardu kifayah juga dihukumkan haram ke atas perempuan yang haid. Itu disebut oleh Al-Syeikh Al-Ujhuri rahimahullah yang nukilkan dalam kitab Kanzur Raghibi Syarah Minhajul Talibin karangan Asy-Syaikh Jalaluddin Al-Mahalli, guru kepada Al-Imam Suyuti rahimahullahu taala. Itu pandangan mu'tamad lah. Adapun sebahagian ulama kata, sebahagian ulama kata contoh Al-Imam At-Tabari dan Al-Imam Asy-Sya'bi, Al-Imam At-Tabari dan Al-Imam Asy-Sya'bi rahimahullahu taala kata, sah orang perempuan sembahyang jenazah. Sah orang perempuan sembahyang jenazah sah solat jenazah dalam keadaan hadas. Bukan kahir. Sebab dalam kitab tak sebut haid, sebut hadas. Haid sekali lah, betul lah. Okey, haid sekali. Silap. Okey. Untuk orang bukan untuk orang hadas. Kita tak berani juga nak kata haid ni. Sebab kita tak sebut haid. Kita sebut hadas lah. Tapi boleh nak kata haid sebab apa? Sebab dalam ibarat sebut apa yang diharamkan ke atas hadas itu apa haram yang ke atas junub. Ke atas junub. Okey, ini hadas, junub lain ah. Okey. Hadas. Dalam kitab fiqh hadas dengan junub ni lain. Hadas ni merujuk kepada batal air sembahyang tu. Junub ni lebih kepada hadas besar tu lah yang kita junub tu. Yang keluar air mani tu. Jadi ada sebahagian ulama kata Al-Imam Asy-Sya'bi dan Al-Imam At-Tabrani At-Tabari rahimahullah taala sah seseorang yang berhadas itu sembahyang jenazah. Sebab apa sah? Kerana dianggapkan sembahyang jenazah tu hanya doa sahaja. Dianggapkan sembahyang jenazah tu hanya doa sahaja. Maka doa tak berhajat kepada taharah. Tu elak je. Tapi pandangan itu diratkan oleh kebanyakan ulama lah. Nak kata ada pandangan je orang hadas tu boleh sembahyang dalam keadaan tak ada air sembahyang. Nak sembahyang jenazah. Okey. Habis. Kata musannif rahimahullah ta'ala itu sembahyang dan tawaf. Tu mana dia? Dan tawaf. Okey, dan tawaf. Tawaf pun hukum dia haram. Okey. Dalam kitab Al-Iqna' Syarah Matan Abi Syuja' Asy-Syeikh Al-Khatib Asy-Syarbini rahimahullah ta'ala sebut tawaf ini tiga. Tiga-tiga ni haram. Yang pertama tawaf fardu. Tawaf fardu haram. Apa tawaf fardu? Dia panggil tawaf al-ifadah. Tawaf al-ifadah. Ini hukum dia haram juga. Yang kedua, tawaf sunat. Tawaf sunat nama lainnya ialah tawaf kudum. Ini dalam kait dengan haji lah ni. Tawaf kudum. Sunat lah tu, tawaf tu. Boleh buat? Tak boleh buat. Haram. Yang ketiga, tawaf wajib. Tawaf wajib atau nama panggil dia, nama lain dia panggil tawaf wida'. Dalam bab haji belakang tawaf wida'. Jadi tawaf ifadah, tawaf kudum, tawaf wida' hukum dia haram ke atas perempuan yang haid. Tu ke atas perempuan yang haid hukum dia haram. Tu. Kata musannif rahimahullahu taala dan sujud tilawah. Sujud tilawah kita sebut tadi haram sebab seperti sembahyang. Sebab dia sujud tu dengan makna sembahyang. Okey. Dan khutbah Jumaat. Dan khutbah Jumaat. Mana ni? Itulah. Dan khutbah dan sujud syukur. Okay. Dan sujud tilawah. Dan sujud syukur. Sujud syukur, sujud tilawah hukum dia haram. Dah buat tu, buat tu hukum dia haram lagi pula tidak sah. Tu disebut dalam kitab Hasyiatu
Ali Ash-Shibramallisi ala Nihayatil Muhtaj bi Syarhil Minhaj. Syekh Ali Ash-Shibramallisi rahimahullah taala sebut kalau dia buat hukum dia berkata kat haram bahkan tidak sah. Ha, bahkan tidak sah. Ha tu. Okey. Hukum dia tidak sah. Kemudian di sini ada perbahasan. Dia bawa masuk istitraq dia panggil. Ada perbahasan tentang hukum sujud kepada masyayikh. Hukum sujud kepada masyayikh. Dalam kitab Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala sebut dalam kitab Al-Majmu' bi Syarh Al-Muhadzab, dia sebut bahawasanya sujud kepada masyayikh hukum dia haram bil ijma'. Sujud kepada masyayikh hukumnya haram bil ijma' meskipun dia dalam keadaan taharah dan meskipun dalam keadaan menghadap kiblat. Hukum dia haram sujud kepada masyayikh. Ha, sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis yang jelas kata kalau boleh sujud aku suruh isteri-isteri sujud kepada para suami. Jadi ada pembahasan di situ sikit. Istitraq kata hukumnya haram bahawasanya seseorang itu sujud kepada para masyayikh walaupun menghadap kiblat, walaupun dalam keadaan taharah. Ha tu. Dia sujud tu dengan qasad kata untuk tawaduk, untuk taqarrub ilallahi ta'ala sebab nak berdamping dengan masyayikh itu, maka Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala kata salah cara itu. Itu bukan tawaduk, itu bukan taqarrub. Lagu mana nak kata taqarrub padahal itu perkara yang dilarangkan Allah. Itu, okay. Bagaimana nak kata taqarrub padahal itu yang diharamkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian didatangkan dalil ayat Quran. Dalam ayat Quran ada sebut wa rafa'a abawayhi 'alal 'arsyi wa kharru sud wa kharru lahu sujada. Surah Yusuf ayat 100. Boleh tengok surah Yusuf ayat 100 kata dalam ayat tu wa rafa'a abawayhi 'alal 'arsyi wa kharru lahu sujada. Wa rafa'a abawayhi, dan telah tinggi ataupun dan telah mengangkat akan kedua ibu bapa Nabi Yusuf. Dua ibu bapa di sini dengan makna ayahnya, dengan makna ayahnya dan saudara perempuan ibunya. Saudara perempuan ibu Yusuf dan ayah Yusuf. Alal arsy, ke atas singgasana. Ke atas singgasana. Dia bawa pergi ke singgasana. Dia dudukkan, dia berikan kedudukan kedua ibu bapa Yusuf tu ke singgasana. Wa kharru lahu sujada, dan mereka itu semua yang ada di hadapan Nabi Yusuf tu sujud kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Ah, tu lagu mana? Masa dia menjadi raja Mesir tu, dia kan jadi raja Mesir, semua kharru lahu sujada, semua sujud kepada Nabi Yusuf alaihissalam. Lagu mana ayat ni? Ha tu, ulama fiqh bahas. Ha tengok. Ulama fiqh kata dalam kitab Hasyiah Al-Bijirmi ala Al-Iqna' syarah Mata Abi Syuja', Asy-Syaikh Sulaiman Al-Bijirmi rahimahullah taala sebut ayat ni boleh takwil tiga. Kena takwil tiga. Mana? Pertama, ayat ini mansukh dari sudut hukum. Mansukh dari sudut hukum. Pertama, makna mansukh ni tak boleh lah sujud. Okay, ayat ada mansukh hukum. Ayat tu ada lah sekarang kita baca, mansukh hukum. Yang kedua, ditakwilkan sujud itu bukan sujud, tapi sujud dengan makna rokok, yang mana rokok tu boleh lagi, sah lagi pada waktu tersebut. Boleh lagi. Boleh lagi pada waktu tersebut. Sujud tak boleh. Ha tu. Kedua. Yang ketiga, para ulama sebut ya, itu betul sujud, tapi perkara sujud pada selain daripada Allah Taala dalam syariat Nabi Yusuf halal, tidak haram. Ha tu. Adapun umat Nabi sallallahu alaihi wasallam haram. Dan pendapat ketiga inilah yang dipilih oleh ulama, iaitu mudah-mudahannya yang sujud kepada Nabi Yusuf tu itu tidak diharamkan dalam syariat Nabi Yusuf alaihissalam. Ha, tu lebih akrab jawapan tu. Ha tu, okey. Ha, sebab tu Al-Imam Ibnu Salah rahimahullahu taala kata sujud kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala ni merupakan sebesar-besar dosa dan boleh ditakuti jatuh ke arah kufur. Sebab dekat-dekat boleh sama dari sudut nak ta'abud, tapi tidak ta'abud lagi. Ha, tengok cara ulama bahas. Ni kalau main kat Salafiyah ni, kapir terus ni. Kapir terus ni. Eh, kapir lah sujud selain daripada Tuhan.
Ada hukum dia haram. Hukum dia haram. Ha, sebesar-besar dosa dan ditakuti boleh jatuh kufur. Ditakuti bukan kufur lagi. Ha, ditakuti boleh jatuh kufur, bukan kufur hakiki lagi. Sebab semata-mata sujud kepada masyayikh itu, ha, tu, tak bererti kita membawa ta'zim seperti mana ta'zim kepada Allah Ta'ala. Kita sujud pada masyayikh itu, ta'zimnya kita kepada masyayikh itu bukan seperti ta'zim kita pada Allah Ta'ala min haithu ta'bud, dari sudut kita beribadat. Maka hukum dia haram tapi tak sampai tahap kufur. Tu jawab ulama bahas. Tu dari sudut sujud kepada yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habis. Dan khutbah Jumaat, khutbah Jumaat haram bagi orang berjunub. Tak ada masalah lah isu perempuan haid nak khutbah apanya. Sebab dia panggil ibarat kan tadi, dia panggil ibarat orang haid nifah itu ya haram sebab haid nifah, barang yang haram sebab janabah. Mana sebab janabah? Daripada tu nak bayang, baik kata apa yang diharamkan dalam janabah. Daripada sembahyang, tawaf, sujud tilawah, sujud syukur, khutbah Jumaat. Khutbah Jumaat orang junub tak boleh lah. Tu. Okay, khutbah Jumaat kena suci. Dan menyentuh mushaf, dan menyentuh mushaf tak boleh juga bagi orang haid. Dan berhenti di dalam masjid. Okey, sentuh mushaf hukum dia haram. Menyentuh mushaf hukum dia haram. Dan juga menyentuh kulit mushaf, hukum dia haram. Menyentuh kulit dan menyentuh mushaf, isi mushaf dan kulit mushaf, hukum dia haram. Sebutlah kitab Al-Iqna' Syarah Matan Abi Syuja' Al-Syeikh Al-Khatib Al-Syarbini Rahimahullah Ta'ala. Dan termasuk juga haram hukumnya di kita sentuh tepi-tepi mushaf. Dia panggil hamish. Tepi-tepi mushaf. Tepi-tepi mushaf pun hukum dia haram bagi orang haid. Dan kertas-kertas putih dalam mushaf juga hukum dia haram. Kertas pun haram. Maknanya mutlakat haram lah kau. Apa-apa yang adalah isi mushaf. Tepi dia kau, kertas dia kau, kulit dia kau, mushaf tu sendiri kau, hukum dia haram. Haram tu walaupun dengan ada ha'il. Ada apa? Ha'il. Ha'il ni apa? Dia panggil apa? Allah, terjemah Melayu tak kerti. Ha'il ni pelapik. Ada pelapik. Itu disebutlah kitab Hasyiatul Bujirmi ala al-Iqna' Syarah Matan Abi Syuja'. Walau bi ha'il, walaupun dengan kita lapik, maka kita tidak boleh juga orang haid sentuh, angkat dan sebagainya. Kecuali darurah lah, kecuali darurah. Kalau tak angkat tu, Quran tu kalau tak angkat tu nampak hina, kita boleh angkat sentuh tu darurah dah. Ataupun boleh rosak Quran kalau kita tak angkat, air duk jatuh berapa ke, tu tak apa. Ni yang biasa-biasa ni, tak ada apa darurah apa benda semua, tiba-tiba kita buat. Kalau darurah boleh lah. Ada hajat dan sebagainya boleh tu. Ni saja-saja tak boleh. Dan kalau kulit mushaf tu kalau bercerai, tadi bersambung, kalau bersambung hukum dia haram, muttasil. Kalau munfasil, kalau kulit mushaf tu bercerai, kita kena tengok kulit mushaf yang kita ceraikan tu, kulit tu nama mushaf lagi ke tak? Ataupun nama lain tak? Kalau hukum dia masih nampak macam mushaf lagi, ni kulit Quran ni, ni kulit mushaf Quran ni, hukum dia haram juga. Walaupun tak ada Quran dalam dia, sebab itu nampak kulit mushaf Quran. Nampak kulit mushaf Quran. Kalau tak nampak macam mushaf Quran dah kulit dia ni, boleh, harus pegang, tak ada masalah. Tu disebut dalam kitab sama juga Al-Iqna' Syarah Matan Abi Syuja'. Adapun pegang tafsir, tafsir Quran, tafsir Quran tak ada masalah kalau hurufnya banyak lebih daripada Quran. Kitab tafsir yang besar-besar tu, yang kitab tafsir besar-besar tu boleh dalam orang haid nak pegang, kalau dengan syarat huruf dia lebih banyak daripada Quran. Kalau huruf dia kurang daripada Quran ataupun sama macam Quran, huruf dia hukum dia haram. Bukan lafaz lah, huruf. Jaga-jaga tu, huruf dengan lafaz lain. Bukan lafaz, huruf. Huruf satu alif bata tu, lafaz ana talibun tu dua lafaz. Kalau dari sudut huruf, ana talibun, tujuh huruf. Beza, bukan lafaz tapi huruf. Okey. Kemudian ulama tafsirkan, termasuk di kalangan tafsir ni, Syekh Rombi, tak silap Syekh Rombi rahimahullahu taala sebut,
termasuk dalam bab tafsir ni, bukan Hasyiah Bijirmi, silap. Hasyiah Bijirmi, Syekh Sulaiman Bijirmi kata, termasuk tafsir ni juga ialah Al-Quran yang berada di celah-celah tafsir. Termasuk dalam tafsir. Termasuk dengan kata tafsir iaitu Al-Quran, ayat-ayat Al-Quran berada di celah-celah tafsir. Tu. Di celah-celah tafsir ataupun asing. Memang asing. Quran suti, kemudian tafsir di bawah contohnya. Tu tafsir juga. Macam tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain ada ada macam-macam versi tafsir Jalalain lah ni. Kalau cetakan dulu, dia di tengah-tengah dia ada ayat Quran kemudian tafsir. Ayat Quran tafsir ya gitu. Tu pun tafsir. Cuma tafsir Jalalain ni khilaf ulama. Adakah dia itu lebih lebih ayat dia lebih ayat Jalalain daripada Quran ataupun tidak, khilaf ulama. Tak silap kitab Hasyiah Al-Baijuri ala Fathil Qari, dia kata lebih sikit, tak ada masalah. Dan kitab Syekh Daud Al-Fathani rahimahullah ta'ala, dia kata sama, hukum dia haram. Khilaf tu. Nisbah kita, ihtiyak haram. Ihtiyak haram. Tafsir Jalalain, isu tafsir Jalalain saja. Khusus. Tafsir lain tak apa, tafsir Ibn Qasim, lambak huruf dia, tak ada masalah tu. Dan termasuk dalam tafsir juga apabila Al-Quran di tengah-tengah dan tepi-tepi dia tu tafsir dia. Tu Al-Quran duduk tengah-tengah, duduk tengah-tengah, tepi-tepi tu tafsir dia. Tu pun masuk dalam kategori tafsir. Cuma terjemahan Quran, terjemahan Quran ni khilaf ulama. Okay, terjemahan Quran adalah kitab Nihayatul Zain. Syekh Nawawi Al-Bantani rahimahullah ta'ala sebut dalam kitab Nihayatul Zain. Dia nukilkan daripada fatwa gurunya Syekh Ahmad Al-Marzuqi rahimahullah ta'ala, tak silap Syekh Ahmad Marzuqi ke nama dia, ke Syekh Zaini Dahlan, tak silap. Tak ingat nama-nama Syekh, tak ingat. Dia ambil nukil fatwa. Kata, dia kata terjemahan Quran itu ialah mushaf. Sebab terjemahan Quran bukannya tafsir. Satu pandangan. Satu pandangan lain kata, tak, terjemahan termasuk tafsir. Sebab mustahil nak terjemah lughatan bilughatin. Mesti dia ada tafsiran sikit untuk faham ke arah bahasa Melayu. Jadi diiktibar tafsir juga terjemahan tu. Jadi terjemahan khilaf lah. Ada yang kata mushaf, dia apa? Ada yang kata terjemahan tafsir, terjemahan Quran tu ialah mushaf. Sebab dia terjemahan, dia bukan tafsir. Itu. Ada yang kata, tak, terjemahan tu tafsir juga. Sebab terjemahan tu tak boleh terjemah direct gitu. Mesti dia ada lafaz-lafaz yang berlebih kurang untuk faham ke arah bahasa Melayu. Maka dikira tafsir juga. Gitu. Habis. Itu baca Quran. Dan berhenti di dalam masjid. Dan menyentuh mushaf tadi. Dan berhenti di dalam masjid. Berhenti, dia panggil Al-Mukthu. Al-Mukthu fil masjid. Okay, bismillah. Berhenti ni bukan makna dia jalan-jalan berhenti, bukan. Okay, ya, tu, betul lah tu. Jalan-jalan berhenti. Okay, berhentilah. Okay. Nak faham berhenti dengan makna duduk sekejap. Bukan duduk lah. Berhentilah. Betul lah, berhenti. Berhenti. Okay. Ulama bahas berhenti tu qadar mana? Khilaf ulama dalam mazhab Syafi'i. Qadar berhenti tu al-mukthu tu berapa qadar dia? Ulama khilaf dalam mazhab Syafi'i. Asy-Syeikh Al-Halabi rahimahullahu taala. Asy-Syeikh Al-Halabi rahimahullahu taala kata qadar untuk kata dia itu al-mukthu, dia itu duduk apa, dia itu berhenti di dalam masjid itu ialah qadar lebih sikit daripada tuma'ninah. Kalau qadar tuma'ninah, dia tak panggil al-mukthu. Tu pandangan. Pandangan pertama Syekh Al-Halabi rahimahullah ta'ala, dia kata lebih sikit daripada qadar tuma'ninah. Yang ni tuma'ninahnya subhanallah. Lebih sikit daripada qadar subhanallah, itu dipanggil al-mukthu. Kalau dia duduk kadar, dia berhenti kadar subhanallah sahaja, dia tak dipanggil sebagai al-mukthu. Dan hukumnya tidak haram menurut pandangan Syekh Al-Halabi. Pandangan pertama. Pandangan kedua mengatakan, pandangan kedua mengatakan, dok, cukup kata al-mukthu itu, cukup kata berhenti dalam masjid itu bila seseorang berhenti qadar tuma'ninah. Qadar tuma'ninah hukum dia haram dah. Itu pandangan mu'tamad dalam mazhab Syafi'i. Okey, pandangan mu'tamad adalah pandangan kedua, iaitu berhenti yakni qadar
tumaninah sahaja. Itu disebut dalam kitab Hasiyatul Bijirni alal iqna' syarhmatan Abi Syuja'an. Begitu juga bila kata haram berhenti, haram juga taraddud. Haram juga orang haid ni taraddud. Apa taraddud? Yang ini taraddud tanpa uzur lah. Okay, taraddud tanpa uzur. Saya saja tanpa uzur. Tak ada ajak, tak ada ajak, tak ada uzur apa. Dia taraddud. Apa taraddud? Masuk dan keluar di pintu yang sama. Tu masuk dan keluar di pintu yang sama. Kalau abur, kalau lalu masjid, lalu masjid bukan taraddud. Lalu masjid ialah pintu, pintu, pintu masuk dan pintu keluar berbeza. Kalau pintu masuk dan pintu keluar sama, hukum dia panggil taraddud. Dia bukan panggil abur, lalu dak. Dia panggil taraddud. Pi mai tang tu. Masuk dan keluar di pintu yang sama, hukum dia haram bagi orang haid. Dia panggil taraddud, dia tak panggil al-abur. Kalau al-abur ni masuk pintu ni, keluar pintu sana. Tu okey. Yang haram taraddud ni dan haram mukthu ni kalau tak ada uzur lah. Begitu juga dengan orang hadas. Dia tidur kat masjid, dia pun mimpi basah, keluar air mani. Hadas apa, berjunuklah dia. Hadas berjunuklah dia. Berjunuklah dia. Dia nak keluar masjid, tengok-tengok terkunci pintu semua. Habis kena duduk masjid. Tu tak apa, tak nak salah. Tu uzur lah, dah kunci. Siapa suruh tidur? Sedar-sedar pukul 2 pagi. Tu imam pun tak tengok siapa yang duduk ada lagi. Dia pergi kunci semua pintu. Kita pula junuk. Dah duduk masjid tu, tak apa, tak ada masalah. Tu. Tu dalam bab masuk masjid. Dan membaca Al-Quran. Dan membaca Al-Quran. Baca Quran pula. Dan mana tadi? Dan membaca Quran dengan qasat Quran. Dan tu tak ada ah. Dan tu bulat pangkah. Lebih tu. La'ala sawab ziyadah lebih. Dan membaca Quran dengan qasat Quran. Membaca Al-Quran dengan qasat Quran, hukum dia haram. Membaca Quran dengan qasat Quran, hukum dia haram. Satu. Membaca Quran dengan qasat Quran dan zikir haram. Dua. Lagi sekali, membaca Quran dengan qasat Quran bagi orang aib haram. Membaca Quran dengan qasat Quran serta zikir haram. Membaca Quran dengan niat zikir tidak haram. Tiga. Dengan niat zikir tidak haram. Seperti dia nak baca bismillah untuk ibtidaiyah permulaan untuk zikir. Subhanallazi sakhkhara lana hadza, untuk ni kenderaan. Tiga kul sebelum tidur boleh. Tak ada masalah sebab dah wari. Dia jadi zikir, dia jadi zikir bila. Adapun tidur sebelum wuduk, apa wuduk sebelum tidur orang haid tak boleh. Okay, tak boleh. Okay. Basuh anggota wuduk boleh. Tapi bukan niat untuk wuduk, untuk niat basuh biasa ya. Bukan niat nawaitu raf'al hadas, bukan. Okay. Apa tadi? Allahumma salli ala Muhammad. Apa tadi? Lupa dah. Okey, yang ketiga, niat zikir. Okey. Yang keempat, tak niat apa-apa. Baca tak niat apa-apa. Quran pun tidak, zikir pun tidak. Tidak haram. Zikir pun tidak, baca Quran pun tidak. Tapi baca Quran lah, tapi dia tidak niat untuk baca Quran dan tak niat untuk zikir. Tak niat apa-apa, tidak haram. Empat hukum ni sebutlah kitab An-Najmul Wahhas bi Syarhil Minhas Al-Syeikh Ad-Damiri rahimahullah ta'ala. Empat hukum ni ya. Baca Quran dengan qasat Quran, hukum dia haram. Baca Quran dengan qasat Quran dan zikir, hukum dia haram. Baca Quran dengan qasat zikir tidak haram. Baca Quran tak niat apa-apa, mutlaqan hukum dia juga tidak haram. Okay. Habis kata musannif rahimahullahu taala. Jadi hukum orang berwuduk waktu haid, hukum dia haram. Hukum dia haram. Nawaitul raf'al hadathi, itu niat ta'abud. Tu. Kadar ruang masjid itu di mana? Kata pintu masjid itu mula dari ruang luar atau masuk dalam tempat solat. Okey. Kalau ikut kitab turaf Allah. Kalau ikut kitab turaf, tanah-tanah yang mana diwakafkan khusus untuk dia itu solat lima waktu, hukum dia masjid. Tak kisah dia itu namanya surau, namanya masjid, namanya apa sekalipun. Tapi kalau orang wakaf itu khusus, itu takrif masjid. Seseorang wakaf
tanah itu untuk orang sembahyang lima waktu di situ, hukumnya masjid. Itu dalam kitab Bekok masyhur lah. Tak kisah namanya surau ataupun masjid. Tu asal kitab Turaf. Kitab Bekok lama lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi atas takrih itu hukum dia haram walaupun masuk surau. Surau ni masjid tak? Masjid. Maka hukum dia haram orang perempuan haid masuk. Okey. Mana contoh surau dia nama surau tapi hukum masjid Selangor Belambang. Saya pernah musafir Selangor Belambang. Surau tu surau besar gila. Gila babi yang besar surau. Main Jumaat lah tu. Nama surau ah. Nama surau tapi hukum ni masjid. Tanya-tanya hukum ni masjid. Surau Losong Terengganu, hukum dia masjid. Tapi tak nak ubah nama dah. Sebab apa? Adalah dia punya syarat-syarat kena sultan lah, pembina semua tu, jadi tak boleh nak ubah jadi masjid, tak boleh. Lantak dia lah. Tapi dia suruh hukum masjid. Surau Losong tu. Surau Jati, masjid. Diiktiraf Jabatan Mufti sebagai masjid. Masjid lah. Wahid boleh masuk. Okey, itu asal. Kemudian di mana kawasan masjid? Itu kalau ikut kalau ikut fatwa lah. Ada contoh fatwa ulama Terengganu. Fatwa Terengganu kata bahagian masjid itu hanya bahagian tempat dewan solat sahaja. Apa dewan solat? Yang ini ada karpet lah. Yang ada karpet. Yang tak ada karpet bukan bahagian masjid. Kita ambil lah fatwa tu. Ambil lah fatwa tu guna. Jadi kita ada beza antara fatwa dengan yang asalnya. Asal kita fiqh, apa-apa hukumnya masjid lah. Jadi tengok fatwa pula kata, yang mungkin di Terengganu sajalah, di tempat lain wallahualam lah. Mungkin di Terengganu yang ada kapek saja masjid, yang tidak ada kapek itu bukan masjid. Di Pondok Ihya Ulumuddin Tuan Guru Bapa Ridwanuddin Hafizahullah Ta'ala di Penang, pondok dia, surau dia separuh masjid separuh surau. Yang mana masjid? Yang ada kapek depan. Yang tak ada kapek belakang tu, hak tu surau. Makna hak bagian depan tu boleh etika, hak bagian belakang tak boleh etika lah, surau lah. Itulah. Kalau pergi Pondok Overdale tu, dia masuk surau dia, bahagian depan ada tikar, ada kapek. Kita pelik ke mula-mula, awak ada kapek belakang, tak ada kapek, macam tak sempurna. Nak bagi beza masjid kan surau. Bahagian surau luas, bahagian masjid sempit sikit. Berapa orang yang boleh muat tu dalam satu-satu soft tu. Tu bahagian masjid lah. Jadi biasanya dewan solat itu dihukumkan masjid. Yang tidak ada tikar, tidak ada kapek tu, itu bukan masjid. Itu ikut sekarang lah. Ikut sekarang, fatwa sekarang. Habis kata musannif, mana dia? Hilang. Mana dia? Baca Quran tadi. Baca Quran, qasat Quran. Okey. Jadi dalam kitab Majmu' Syarah Muhadzab Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala kata haram baca Quran dan qasat Quran wa tuhid. Tu jadi kita jelas tadi tu. Okey. Yang kata haram qasat Quran, baca Quran, qasat Quran ni diharam ni bukan ambil saya saja, ada riwayat daripada ulama-ulama terdahulu. Di kalangan sahabat Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Jabir radhiyallahu ta'ala anhu, hukum dia semua diharam. Perempuan haid baca Quran dengan qasat Quran, hukum dia haram. Tiga sahabat ni hukum haram. Dari sudut para ulama pula, Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala mengatakan haram. Al-Imam Qatadah tabi'i Melaka ni, tu rahimahullahu ta'ala kata haram. Al-Imam Atha rahimahullahu kata haram. Al-Imam An-Nakhai rahimahullahu ta'ala kata haram. Al-Imam Sa'id ibnu Jubair radhiyallahu ta'ala anhu kata haram. Az-Zuhri, Al-Imam Az-Zuhri rahimahullahu ta'ala kata haram. Al-Imam Ishaq rahimahullahu ta'ala kata haram. Al-Imam Abu Thur rahimahullahu ta'ala kata haram. Banyak kata haram. Okey. Al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, Al-Imam Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anha, pendapat mereka tentang qasat Quran, baca Quran, qasat Quran, dua riwayat, tiga imam tu. Tiga imam tokoh besar tu ada dua riwayat. Satu kata harus, satu kata haram. Dua riwayat bagi pandangan mereka. Dua riwayat bagi pandangan mereka. Dalam kitab Al-Majmu' itu juga dia mensyarahkan, ada pandangan yang mengatakan tidak haram orang haid baca Quran hasil daripada dalil
Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha mengulang Quran, baca Quran waktu haid. Kerana ilat dia waktu haid ni lama, iaitu tempoh 6 hingga 7 hari. Dan dalil itu disebut dalam kitab An-Najmul Wahash bi Syarhil Minhaj Asy-Syeikh Ad-Damiri rahimahullah taala juga. Tapi dalil itu ditolak. Sebab apa? Sebab dia bercanggah dengan sahabiah yang lain, para sahabat perempuan yang lain, yang mana para sahabat perempuan selain Sayyidatina Aisyah radhiyallahu taala anha tak baca Quran waktu haid. Imam Nawawi rahimahullahu taala kata, mana boleh kata lama, 6 hingga 7 hari. Imam Nawawi kata ghalibnya tak akan lupa bacaan Quran seseorang kalau tak mengulang. Ah, tu nisbah dia lah kot, nisbah kita mungkin dah banyak maksiat dah. Okey, fine, banyak maksiat. Elak yang kedua kata, dah boleh saja seseorang itu yang baca Quran, hafal Quran tu, boleh saja dia nak mengulang di hati dia. Ataupun dia mengulang baca kot mulut tapi tak keluar suara. Ha, tu tak panggil baca. Baca ni gerak mulut serta keluar suara. Itu panggil baca. Kalau gerak mulut saja tak keluar suara, hukum dia tak ada masalah. Ha, tu. Tak boleh juga penghafal Quran ni rasa tak berhati. Mana boleh nak celah hati, rasa tak tahqiq mana. Nak tak bersuara, rasa tak tahqiq mana. Ah, taqlid malikiyah, senang. Taqlid malikiyah selagi keluar darah lah. Kalau keluar darah lagi, kalau haid keluar darah lagi, kalau berhenti tak boleh dah, keluar darah lagi. Keluar darah lagi, okey haid lagi, okey haid lagi, tak apa baca Quran, tak ada masalah. Untuk ulang. Untuk ulang, untuk ngapai Quran ni. Bukan saja-saja ni. Okey. Jadi, orang haid harus baca Quran dalam keadaan masih mengeluarkan darah haid secara mutlak. Itu dalam pandangan mazhab Maliki. Secara mutlak. Sama ada dalam keadaan berterusan keluar darah. Tu. Berterusan keluar darah ataupun tidak. Ataupun dia itu ada khawatir. Ada rasa-rasa boleh lupa Quran kalau tak ulang ataupun tidak. Mazhab Malikiyah, orang haid harus baca Al-Quran dalam keadaan masih mengeluarkan darah. Masih mengeluarkan darah sama ada secara mutlak, iaitu apa, sama ada secara berterusan ataupun tidak, ataupun dia ada khawatir, ada rasa-rasa takut lupa Quran ataupun tidak. Tapi kalau haidnya sudah terputus, yakni habis dah haid dia, maka tak boleh baca lagi melainkan lepas mandi. Dalam mazhab Maliki ni, kalau dah berhenti haid dah, tak boleh baca Quran melainkan setelah mandi. Mandi angkat hadas tu. Tu okey, mandi ada akad, mandi angkat hadas tu. Kecuali kalau kata lupa juga, takut-takut lupa juga, boleh juga. Ha, ni mazhab Maliki ya. Lagi sekali saya ulang, boleh taklid siapa yang menghafal Quran ni. Kalau nak baca kut lapah lah, iaitu orang haid boleh harus baca Quran dalam keadaan masih mengeluarkan darah, sama ada secara berterusan ataupun tidak darah dia tu. Ataupun sama ada takut takut lupa hafalan ataupun tidak. Adapun setelah terputusnya darah, bila putusnya darah, maka tidak boleh lagi perempuan tu baca Quran dah, melainkan setelah mandi. Kecuali kalau memang takut lupa juga, sebab nak mandi lagi 2 jam contoh. Dia kalau tak ulang ni habis, contoh. Boleh. Tu disebut dalam mazhab Maliki, mazhab Maliki yang dinukilkan dalam Al-Mausu'ah Al-Fiqhiyah Al-Kuwaitiyah. Dia ada 45 jilid kitab tu. Yang aku tak tahu bila nak beli-beli. Tengok PDF lah. Itu baca Quran dengan qasat Quran dan haram. Wallahu ta'ala alam. Sambung pula pada esok hari. Jadi kita nak jawab soalan-soalan yang kita beri dah, yang kita beri 2 hari ni. Balok, sila menjalankan kepuasan, menjalankan tugas. Sila copy paste soalan yang pertama untuk saya jawab. Bismillah. Orang jangan komen lah. Sekejap lagi jadi bergerak pula ni. Usah komen lah. Okay. Siapa-siapa yang dah jawab tu, alhamdulillah, terima kasih banyak lah tu. Siapa-siapa yang tak jawab tu, saya tak tahulah hampa ni faham ke tak. Takut-takutnya apa? Takut-takutnya bila dalam kelas tu, dalam kelas tu boleh jawab. Sebab apa? Sebab ramai orang. Bila ramai orang, dia rasa keyakinan sikit nak jawab. Bila jawab seorang-seorang salah. Tu yang tak mahu. Allah. Ni payah ni. Hai. Susah. Macam mana ni? Okey. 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 Sekejap.
Ayuh betul lah. Okey, belah. Okey, nombor satu. Nombor satu eh. Belah cukup umurnya 9 tahun secara tepat pada 23 Rejab 1445. Okey. 23 Rejab. Kita lukis sini. 23 ataupun sinilah. 23 Rejab. Cukup umur. Tahdidan. 9 tahun. Tahdid. Okey. Jam 3 petang. Ha, kita siap berapa jam lagi. Walaupun begitu, dia telah melihat darahnya pada tanggal 13 Rejab. Siapa 13 Rejab? Sebelum tu lagi. Sebelum tu lagi 13 Rejab. Ha tu. Jam 5 petang. Okey, 5 petang. Tatkala menonton televisyen movie Harry Potter, The Prisoner of Azkaban. Ha, ni tak ada kaitan ni. Darahnya itu berterusan. Takut-takut kata, eh, hey, sebab apa? Sebab dia tengok Harry Potter. Ha, tu. Darahnya itu berterusan keluar hingga jam 12 malam. Oh, 5 petang hingga 12 malam. Ha, tu, hingga 12 malam. Okey, hingga 12 malam. Okey, 12 malam. 5 sampai 12 malam berapa jam? 5 sampai 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 7 jam. Okey. 7 jam. Kemudian pada hari yang sama, okey habis. Tu, darahnya itu berterusan keluar hingga jam 12 malam pada hari yang sama. Kemudian berhenti. Habis itu. Pada 16 Rejab pula. Ni macam mana jadual saya pun tak tahu ni. Tu. Itu tulis baliklah sini. 13 Rejab. Jam 5 petang. Tu. Keluar 5 petang hingga 12 petang. Selama 7 jam. Okey, selama 7 jam. Kemudian 17, 16 Rejab. Okey, ni berhentilah. 14, 15 tak ada darah. 16 Rejab keluar semula. 16 Rejab pada jam 3 petang. Tak kalau dia sedang bermain batu seremban bersama Tony. Dia telah melihatlah darah keluar berterusan hingga jam 10. Tu, jam 3 petang keluar darah. Sampai jam 10. Tu 3 petang sampai jam 10. Berapa jam dah? 3.4 3.4 5 6 7 8 9 10 7 jam juga. 7 jam. Okey, 7 jam. Mana dia? Sehingga 10 malam. Betul. Hari yang sama kemudian berhenti. Kemudian darahnya keluar semula pada 25 Rejab. Okey. 25 Rejab sudah habis tahdidan ni. 25 Rejab. 25 Rejab berapa bulan? 25 Rejab pada pukul 7. Pada pukul 7 malam. Okey, pada pukul 7 malam dan berterusan hinggalah. Berterusan hingga 30 Rejab. 30 Rejab jam 1. 1 petang. 1 1 petang. Tu. Okey, 1 petang. 25 Rejab sampai 30 Rejab jam 1 petang. Darah keluar semula pada 12 Ramadan. 12 Ramadan. 1 Ramadan sampai 11 Ramadan tak ada suci. Kemudian 12 Ramadan jam 10 pagi pula keluar hingga 20 Ramadan. 20 Ramadan lah. Senang. Habis. Okey, apa hukum dia? 13 Rejab. Okey, dia cukup umur 23 Rejab. 13 Rejab. Nak pergi ke 23 Rejab apa hari? Okey, kita kira mudah-mudah 10 hari lah. 10 hari. Maka hukum dia adalah yang keluar darah 5 sampai 12 ni. Okey, pertama-tama dia keluar pukul 5 tu dia hukumkan dirinya haid lah. Dia hukumkan dirinya haid sebab zonnya haid. Okey, zonnya haid sebab apa? Dia berada dalam masa mungkin haid, iaitu 15 hari sebelum masuknya 9 tahun. Dia pun hukumkan dirinya haid. Tiba-tiba jam 12 berhenti dah. 7 jamnya tak cukup. Maka mula-mula dihukumkan ini istihadah. Istihadah lah. Bila 13 Rejab. Okey, 13 Rejab. Ini hukum dia istihadah. Bukan haid. Maka dia tahu. Ini istihadah. Sebab apa istihadah? Kaedah. Tidak cukup sekurang-kurang suci. Sekurang-kurang haid, iaitu 24 jam. Hukum dia istihadah. 14 Rejab tak mari, 15 Rejab tak mari. Mari pula 16 Rejab. 16 Rejab 3 sampai 10, 7 jam. Pukul 3 dia mari ni, dia zon. Ni mari hit semula ni.
Mari hik semula ni, dia pun zon hik. Tak semayang lah 3 petang ni. Apa sampai pukul 10? Asar, maghrib, isyak. Tak semayang lah. Tiba-tiba pukul 10, oh berhenti dah. Zahirnya, suci. Maka dia perlu qadak boleh. Dia perlu qadak semula sembahyangnya. Dia tak semayang tu. Ni hukum ni apa? 7 jam, 7 jam. Campur 14 jam baru. Tak cukup. Maka dua-duanya dia tahu istihadah. Istihadah belakang ni. Berhentilah 16 rejab tu, 17 rejab tak mari, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Daripada 16 sampai daripada 16 jam 11 malam sampai 23 rejab, hukum dia suci. Hukum dia suci, hukum dia suci walaupun selepas daripada umur tahdidan ini akan keluar darah, hukum darah yang selepas tahdidan, hukum dia haid walaupun dia tak cukup 15 hari, 15 malam. Sebab apa? Sebab kita kata sekurang-kurang suci ialah 15 hari, 15 malam kecuali dua masalah, iaitu masalah takriban. Apa takriban? Budak-budak 9 tahun tidak cukup suci 15 hari, 15 malam, tak ada masalah. Dan pada masalah haid campur nipas, nipas campur haid, tidak ada masa sekurang-kurang suci 15 hari, 15 malam. Maka keluar semula 25 rejab. Tahdidan dah. Lebih pada tahdidan dia. Hukum dia haid zahirnya. Dah tak cukup 15 hari lagi ni. Tak apa. Hak ni, ini dimaahkan. Dimaahkan. Tasamuh. Yutasamah. Dalam kitab Hasyiah Bujari ni, kita sebut dalam majlis 4 dulu. Tak ada masalah. Lepas tahdidan ni keluar darah. Walaupun tak cukup 15 hari, 15 malam. Seperti mana lepas, seperti mana berhenti nipah. Kemudian lepas berhenti nipah, 10 hari lepas beratu, keluar daripada lingkungan 60 hari, 60 malam, datang darah semula pada hari ke-61, walaupun tak cukup 15 hari, 15 malam, hukum dia haid. Hukum dia haid yang 61. Walaupun tak cukup. Ini pun sama. Maka hukum dia haid. Zohirnya haid ke 7. Berterusan, keluar sampai 30. Zohir dia haid belakang. Kaedah sebab apa haid? Kaedah. Lebih daripada 24 jam, kurang daripada 15 hari, 15 malam. Hukum dia haid lah. Okey, hukum dia haid. Okey, 25. 25 jam 7. 25 jam 7 nak bagi lingkungan dia. Allah bela pula telefon ni. 25 rejab jam 7. Sampai berapa hari bulan nak tempoh 15 hari 15 malam. 26, 27, 28, 29, 30. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 Ramadan tempoh sebanyak-banyak haid. 10 Ramadan jam 7. Sebab ni jam 7. Okey. Jadi 1 sampai 11 suci. Okey, alhamdulillah. Okey, suci. Tapi 11 hari ya. Tiba-tiba hari yang ke-12 keluar. 11 hari ya tak cukup 11 hari. Maka 12 ni apa dia? 12 ni istihadah. 12 sampai 15 hukum dia istihadah. Kenapa? Kaedah. Kaedahnya ialah takmilatu tuhri. Menyempurnakan sekurang-kurang suci 15 hari 15 malam. Ini tak sempurna lagi sekurang-kurang suci, lagi memerlukan 4 hari. 4 hari apa dia? 12, 13, 14, 15. Betullah, 15. Tu lagi 4 hari. 16 sampai 20 hari bulan haid yang baharu. Atas kaedah, lebih daripada 24 jam, kurang daripada 15 hari 15 malam. Itu jawapannya. Ada yang salah. Okey, soalan kedua balok. Kita jawab tiga soalan sehari sudah. Penat satu soalan pun. Satu soalan macam haram dah. Soalan kedua. Balok kita. Soalan kedua. Okey. Tu. Belah cukup umurnya 9 tahun. Belum lagi ya? Silap. Kenapa ni? Gitu. Okey, Timah sedang menonton Mickey Mouse di YouTube. Tiba-tiba keluar darah. Keluar darah bukan sebab tengok Mickey Mouse. Takut dia buat apa? Takut dia kata, ada ayat Quran kata, isteri Nabi siapa tu tak ingat. Yang dia tengok seorang tu keluar haid. Maka tengok Mickey Mouse pun keluar haid lah. Tengok. Dia tak faham kaedah tu. Dia fikir ayat Quran tu. Bukan hal mustahil mutlak. Timoh sedang menonton Mickey Mouse di YouTube. Tiba-tiba keluar darah pada 13 September. 13 September. Jam 4 petang.
4 pagi. Okey, 4 pagi. Dan berterusan hingga 1 petang. Berterusan hingga 13 hari bulan 9 jam 1 PM. 1 petang. Ha, pada hari yang sama. Kemudian, dia telah suci daripada darah pada zahirnya. Tengok. Ni saya panggil psikologi ni. Dia telah suci daripada darah pada zahirnya. Namun, masih ada lagi darah jika dimasukkan kapas. Dia melihat pada kapasnya masih ada darah pada jam 2 petang. Makna terus lagi lah. Ada lagi. Dia panggil istilah apa dia? Fatrah. Ha, sebab apa? Sebab ada orang mengajar, oh kalau tak menitik di luar tu bukan hukum. Hei, ada orang mengajar gitu. Ha, ni saya psikologi je. Ha, tu padahal itu hek lagi ni. Ha, tu. Masuk kapas ada darah, hek lagi. Ha. Ha, tak kira lagi lah cukup 24 jam ke tak. Ni zahir zon dia. Hek lagi aku ni. Ha, tu. Dia melihat pada kapasnya masih ada darah pada jam 2 petang hari yang sama. Sehinggalah 20 September. Oh, 20 September keluar darah. Ha, sampai 20 September jam 9 malam. Ha, maknanya apa? Maknanya dia keluar 13 hari bulan 9, 4 pagi. Berterusan keluar sampai 20 hari bulan 9, 9 malam. Berapa hari tu? 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20, 7 hari. 20 jam 4, 7 hari. 20 jam 4, 7 hari. Jadi, 7 hari lebih lah. 7 hari lebih. Hei tak? Hei. Hei lah tu. Kemudian pada 25 September, datang darah semula jam 6 petang. Okey, kita buat border dulu. Okey, buat border dulu. Border sebanyak-banyak hari. 13 hari bulan 9, 4 pagi. Sebab dia tengok Mickey Mouse 4 pagi. Sahur ke maknya. Ha. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 September. Hingga 28 September, jam 4 pagi, dia punya border 15 hari, 15 malam. 15 hari, 15 malam. Border dia. Okey, ni 20. Masih lagi dalam tempoh 15 hari, 15 malam. Okey, zahir hukum haid. Dan sampai sini hukum haid belakang lah. Hukum haid belakang sebab lebih daripada 24 jam atas kaedah dia dan kurang daripada 15 hari, 15 malam. Tu kaedah dia. Bukan sebab tengok Mickey Mouse. Bukan sebab dia tengok Mickey Mouse. Kemudian pada 25 September. Ha, 25 September. Maknanya 21 hingga 24 suci. 25 September masuk keluar semula. Datang darah pada jam 6 petang. Kemudian jam 7 berhenti. Sejam ya. Haid tak? Tengok border. 28. Ni 25. Oh, haid lagi. Maknanya ni semua haid. Ha, ni hukum dia. Ha, ni khilaf ulama' lah kita kata. Ha, tu. Apa-apa yang dia buat sembahyang di sini, adakah sah? Hukumnya khilaf. Muktamad tidak sah ibadat dia. Wajib qadha semula puasa. Sembahyang tak payah qadha lah. Ha, atas pandangan qaul talfiq dengan al-laqti ataupun nama lain al-laqti, hukum dia sah tak perlu qadha. Itu qaul da'if. Ha, itulah hukum dia. Ha, tu. Ada salah juga. Ah, soalan ketiga terakhir. Ah, kita pun lengah juga pegang phone ni. Ah, soalan ketiga. Balak. Hak tiga ni gila sikit. Hak tiga ni banyak orang tak boleh jawab. Ah, yang jawab pun tak tahu. Ha, tu. Ah, maknanya tak boleh kahwin lagi ni. Ha, tu. Ah, tu okey. Eh, soalan ketiga. Timoh lagi. Topik. Oh, nama topek tu. Ha. Ha, maknanya bukannya keluar darah sebab nama topek. Terkejut nama suami dia topek. Bukan. Tu. Tak kena kaedah aku tu. Topek amat bergembira pada hari ini. Ha, tu. Ada orang kadang-kadang cerita aku tu. Saya ni hek ni pelik sikit ustaz. Ha. Tak payah cerita hak tu. Hek pelik tak pelik lantuk hang lah. Tu cerita hang. Bukan cerita aku. Aku tak mari hek pun. Ha, cerita ya, berapa hari hek, berapa hari yang keluar darah, berapa hari cuci, sudah. Ha. Ada jenis-jenis. Cerita beremosi, tak apalah kita layan. Topek amat bergembira pada hari ini. Kerana isterinya bakal melahirkan anak yang ke-20. Masya Allah. Adakah dia keluar nipah disebabkan beranak anak yang ke-20? Daripada isteri yang pertama. Ha, isteri yang pertama. Adakah dia keluar darah haid itu sebab dia banyak kahwin? Pada 20 Jun. Okey. Dia keluar darah apa? Melahirkan anak yang ke-20 pada 20 Jun. Okey. 20 Jun eh. 20 Jun dia nak beranak. Disahkan oleh doktor. Ha, disahkan oleh doktor 20 Jun. 20 Jun jam 4 petang akan lahir. Ataupun memang berlakulah. Ha, tu.
Akan lahir anak yang ke berapa tadi? 20. Masya-Allah. Namun isterinya Elizabeth, nama pun pelik dah. Ejak pun penting ah. Telah melihat darah keluar sebelum beranak pada 10 Jun. Oh, 10 Jun dah keluar anak waktu hamil. Jam 2 petang pula. Dan berterusan darahnya keluar hingga waktu beranak. Keluar sampai waktu beranak. Hukum dia apa? Haid dak? Hukum dia haid. Atas kaedah mazhab Syafi'i, kata pandangan muktamad, hukum orang hamil adalah haid. Jumhur ulama saja kata bukan haid. Atas khilaf dulu kita kata itulah. Ada yang kata darah mutlak, apa darah darah fasad. Satu lagi nak pembetul ya, ibarat dulu tu yang kita kata orang hamil, kita nukil lagi pada kitab At-Tahqiq Al-Imam An-Nawawi, betul sikit ya. Yang pendapat nombor 3 tu, pendapat pertama hak muktamad kata haid. Okey, tak apalah, tak ada masalah haid dengan syaratnya. Pendapat kedua iaitu pandangan mazhab Syafi'i juga ada sebahagiannya, iaitu darah fasad mutlaqan. Kan? Lepas tu yang ketiga tu yang kita kata 40 hari kalau keluar apa selepas daripada 40 hari. Tak ingat kita kata apa dulu eh. Kita kata apa dulu? Selepas 40 hari haid ke selepas 40 hari fasad? Okey. Yang betulnya yang pandangan ketiga tu ialah selepas 40 hari. Selepas 40 hari selepas 40 hari zahir ibaratnya selepas 40 hari tu daripada beranak keluar darah, darahnya fasad. Cuma kita kena tengok, saya kena tengok balik tahqiq dalam kitab At-Tahqiq tu, tahqiq Syekh Syekh Qasim Nuri. Sebab zahir ibarat gitulah, kalau mengibaratnya, kalau pandangan kedua kata damu fasad mutlaqan, makna dia ada ada yang tidak mutlak. Selepas tu dia kata qila ba'da arba'ina, ba'da arba'ina arba'ina yauman, selepas 40 hari. Yang ni 40 hari baru itlak fasad, bukan itlak haid. Tapi tak apa, tu pandangan dhaif je. Tu tak tahu tak apa, asalkan kita tahu mazhab Syafi'inya muktamad ialah haid pada waktu hamil. Pada waktu hamil ialah haid. Okey. Tak apalah. Jadi hukum dia haid. Sebab apa mazhab Syafi'i kata hukum muktamad haid? Dan cukup syarat lebih daripada 24 jam, kurang daripada tempoh 15 hari 15 malam. Okey. Keluar ni baru 10 hari. 10 hari tak? 10 hari. Haid. Haid belaka. Pada waktu bersalin anaknya. Mana? Okey, darah bertusan sampai waktu beranak tanpa ada suci langsung. Disyaratkan suci tak? Tak syarat suci. Itulah kitab Hasyiah Syirwani dulu kita buat tu. Tak suci langsung. Pada waktu bersalin anaknya baru diketahui. Ni sajalah baru diketahui. Biasanya dah tahu dah berapa anak tu. Bahawa dia akan melahirkan 4 orang anak kembar. Masya Allah. Dah lah anak 20. 4 orang kembar pula. Tu okay. 4 orang kembar. Pada waktu beranak anak kembar yang pertama, darahnya yang keluar beranak keluar berterusan sampailah lahir. Darahnya yang sebelum beranak, okey, darah yang sebelum beranak 10 Jun ni keluarlah berterusan sampailah lahirnya anak kembar pertama, tak berhenti langsung. Kemudian okey, anak pertama pun lahir, namanya lahir, namanya sekian-sekian. Kemudian antara anak kembar pertama, dia ada 4 anak kembar ni, 4 anak kembar, baru satu lagi 3. Antara yang pertama dan yang kedua selang masanya 3 hari. Masya Allah. Gila duduk hospital. 3 hari. Kangkang tu. 3 hari. Selama 3 hari. Terdapat senggang waktu selama 3 hari. Dan waktu 3 hari itulah masih darah keluar berterusan. Keluar lagi darah daripada sebelum beranak ni keluar darah. Okey. Keluar darah. Tu okey. Keluar darah. Keluar darah 3 hari. Setiap anak kembar dia panggil kan. Mana tadi? Masih keluar betul tak? Begitulah setiap anak kembar mengambil masa 3 hari. 3 hari, 3 hari, 3 hari. Anak kembar yang ketiga, 3 hari senggang dia. Anak kembar yang keempat, 3 hari senggang. 3 hari, 3 hari lah. 9 hari dah. Guano ni 9 hari dah ni. Tu. 9 hari dah. Tu, 9 hari dah. Mana ni? Setelah melahirkan anak keempat, dia telah melihat darah keluar. Okey. 3 hari. 9 hari ni. 3 hari, 3 hari, 3 hari. Senggang anak pertama dengan anak kedua, 3 hari. Senggang anak kedua dengan ketiga, 3 hari. Senggang anak ketiga, keempat, 3 hari. 9 hari. 9 hari campurlah 10 hari. 19 hari. Boleh hukum semua haid ke? Boleh hukum semua haid ke?
Dia berterusan ni tak ada suci langsung. Tak ada suci langsung. Kita kata dulu kaedah dia, waktu darah sakit beranak, kalaulah sebelum beranak itu keluar darah haid berterusan tanpa henti sampailah keluar anak, darah yang keluar waktu sekali dengan anak itu sekalipun dihukumkan haid. Tu disebut dalam kitab macam-macam. Asnal Matalik dan sebagainya. Ini satu lagi yang kita yang saya lupa sebut minggu lepas dalam kitab Asnal Matalib, syarah kepada Raudhut Talib Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari rahimahullah taala, masalah beranak atau amain. Tu masalah beranak atau amain. Apa atau amain? Dua anak kembar. Masalah dua anak kembar. Dua anak kembar, okey. Satu, dua. Senggang masa ni keluar darah. Okey, kita tengok keluar darah ni cukup syarat tak, hik? Kalau cukup lebih 24 jam, maka hukum dia haid tengah-tengah ni. Tu dulu kita lupa sebutlah dalam masalah atau amain anak kembar. Jadi antara anak pertama dengan anak kedua ni keluar darah senggang lebih daripada 24 jam, keluar darah, hukum dia haid bukan darah tolak. Darah tolak itu hanya hukum kepada waktu beranak saja yang sakit keluar darah tu. Tu pun kalau tak ada haid sebelumnya lah. Contoh haid ni kosong, tak ada haid sini. Kosong belaka. Tiba hari beranak anak kembar. Selang anak kembar tu ada cukup keluar darah 24 jam dan ke atas, hukum dia haid. Tu saya lupa nak bagi tahu dulu minggu lepas. Ni lebih ni 10, 3, 19 hari. Makna ada yang haid, ada istihadah. Itu sudahlah jawapan tu sebab kita tak ngaji istihadah lagi. Okey, tak ngaji istihadah lagi. Ada haid, ada istihadahnya. Ada haid, ada istihadahnya. Mana soalan dia? Tu ada haid, ada istihadah dia. Kemudian, setelah melahirkan anak keempat, dia telah melihat darah keluar selama 2 jam sahaja kemudian berhenti. Okey, setelah melahirkan anak keempat. Maknanya apa? Sudah kosong rahim. Tu. Sudah kosong rahim, dia datang 2 jam. Hukum dia apa 2 jam? Hukum dia nifas. Darah nifas. Sebab apa? Kaedah. Selepas kosong rahim, keluar darah dan kadarnya sekurang-kurang nifas selahdah, maka hukum dia nifas. 2 jam ni lebih daripada selahdah. Selahdah tu dia panggil seperludah. Fuih, gitu ya. Lepas beranak kosong rahim, fuih, gitu ya, keluar darah dah. Nipah lagi dulu lah. Tu. 2 jam. Ni hari pertama ni. Hari ke-1. Hari ke-1 ni. 2 jam. Nifas. Sebab kaedah tadi. Okey? Kaedah tadi, apabila telah kosong rahim, keluar darah selepasnya itu, maka hukum dia nifas. Lagi pula kadar selahdah. Okey, hari yang pertama. Kalau kita buat siap-siap lah, border dia sampai hari 60. Cuma kita tak nyatakan khilaf lagi sebab tak sampai bab dia lagi. Kita kata ambil pandangan muktamad je, habis yang kosong rahim, terus kira hari yang pertama itu lingkungan sebanyak-banyak nifas je sampai 60 hari akan datang. Okey, 2 jam. Mana 2 jam tadi? 2 jam sahaja. Kemudian berhenti. Kemudian pada hari ke-10, okey. Hari pertama keluar 2 jam. Okey, lepas tu berhenti. Berhenti hari pertama 2 jam, pada 2 jam berhenti sampailah mana tadi? Sampai hari ke-10 daripada beranak itu keluar semula darah selama 5 hari dan berhenti. Selama 5 hari dan berhenti. Yakni 10 sampai 15 lah kita mudah-mudah kira. Tu. Tak bubuh jam lah. Bubuh jam sendirilah. Sekiranya ni keluar darah semula. Keluar darah. Darah dia hukum dia? Hukum dia nifas. Sebab kaedah. Mana? Iaitu suci, sekurang-kurang suci. Untuk dikatakan hukum dia haid itu mesti lebih 15 hari, 15 malam suci dia. Ni kurang daripada 15 hari, 15 malam. Lagi pula dia dalam tempoh 60 hari, 60 malam sebanyak-banyak nifas. Maka hukum dia adalah nifas. Tidak boleh hukum haid lagi. Tu. Hari ke-15. Okay. Batu mana tadi? Allah, soalan. Mana? 15. Kosong rahim. Batu. Okay. Kemudian berhenti. Okay. Berhentilah. Kemudian hari ke-25 keluar darah semula. Hari ke-25 keluar darah semula selama 23 jam. Apa hukum dia?
Apa hukum dia? Kemudian berhenti. Apa hukum dia? Hukum dia adalah nifas. Sebab kaedah suci antara 15 sampai 25 kurang daripada 15 hari 15 malam, maka yang keluar itu adalah darah nifas. Lagi pula dia berada dalam tempoh 60 hari 60 malam lagi. Hukum dia nifas. Ah tu. Kemudian keluar semula darah pada hari ke-45 daripada beranak. Hari ke-45. Makna 26 sampai 44 suci. Suci eh? Suci. Ni kodar 20 hari lah. 20 hari suci. 20 hari dah suci. Hari ke-45 keluar darah semula selama 22 jam. Kemudian berhenti. Apa hukum dia? Hukum dia ialah istihadah. Sebab apa istihadah? Sebab yang pertama, kadar suci dia lebih daripada 15 hari 15 malam, maka apa-apa darah yang datang walaupun dalam tempoh 60 hari 60 malam, dia sudah suci lebih daripada 15 hari 15 malam, maka hukum darah datang akan datang tu ialah haid kalau cukup syarat. Ni tak cukup syarat, maka hukum dia istihadah. Sebab apa? Kaedahnya nak kata apa nama? Allahumma salli ala Muhammad, nak kata hukum haid mestilah sekurang-kurang 24 jam. Ni 22 jam hukumnya istihadah. Ha tu. Kemudian keluar semula darah pada hari ke-57. Ha berhenti lama eh. Hari ke-57 keluar pula selama 22 jam. 22 jam berhenti. Hukum dia apa? Istihadah juga. Sebab tak ada dah nifas ni, tak ada dah hukum nifas ni. Ha tu. Tak ada hukum nifas ni selepas suci 20 hari ni, ni kira itlak dah, mari masuk haid dah. Ha ni istihadah. Sebab tak cukup syarat 24 jam sehari semalam. Kemudian keluar semula darah pada hari ke-61 selama 20 jam dan berhenti selama 4 bulan seterusnya. 60 hari ke-61 selama 20 jam juga istihadah kerana tak cukup syarat 24 jam. Ha tu. Ha gitu. Ha tu lagi 3 soalan yang suruh pula. Itu pun ada yang salah. Ada yang tak tahu pada. Sebab tu kita jangan ambil mudah bakhi. Kita kata lah empat majlis yang kita baca ni termasuk majlis sekarang ni, itu bakhi yang banyak silap. Banyak orang silap. Tu. Ha? 41. 41 mana ni? Mana? 41 hari ke-41 soalan nombor 3 ke? Hari ke-41 hari ke-41 mana ada hari ke-41? Hari ke-25 keluar semula darah selama 23 jam kemudian berhenti, kemudian keluar semula darah pada hari ke-45. Mana ada 41? 45 sampai 47. 45 sampai 47. 45 sampai 47. Mana? Hari 45 sampai 47. Eh. Okey, 45 sampai 57 apa tu? Dari hari 41. Oh, ya. Oh, tak nampak. Ha, oh, betul tu. Ha, okey, silap. Ah, terlupa. Ha, sebab bagi tahu. Ha tu. Ha, yang bagi tahu ni kira kemas ni. Ha, dia nampak tu. Ha, silap. Ha, terlupa pula hak ni. Ha, okey, betul. Ha. Ha, jazakumullahu khair. Ha, betul lah ni. 45 ni hit. Mula-mula 22 jam ni istihadah lah. Cuma border 15 hari 15 malam tu berjalan tu. Ha, 45 sampai berapa yang kata border 15 hari 15 malam? Iaitu sampai 60. Ha, ni 22 cukup tak? Cukup. Ha, semua ni hit. Ha, 61 tadi tu istihadah lah. Ha, 61 ni istihadah sebab takmilatu tuhri. Aha, sebab takmilatu tuhri. Ha tu. Ha, elak lain-lain tu. Ha, tadi kita silap ah. Ha, 61 tu bukannya
bukan ilat. Walaupun 61 tadi tu kita kata dia itu istihadah sebab kurang 24 jam, bukan lah. Dia itu istihadah sebab takmilatu tuhri. Ha, beza ilat dia. Ah, sebab tu kita suruh bagi jawapan serta ilat. Ah, tu okey. Allah banyak. Okey. Ah, jadi betul lah 45 sampai 57 ni hukum dia haid berlaku. Ah, betul tu. Ah, start berapa 45 sampai 60 cukup 15 hari 15 malam. Ah, tak tak bubuh jam lah pukul berapa tu kiralah. Okey, kiralah contoh kita kata 45 ni keluar mula daripada pukul 7 pagi. Ah, sampai pukul sampai 60 hari ke 60 7 pagi jugaklah. Sampai hari ke 60 7 pagi. Ha, kemudian 61 ni takmilatu tuhri istihadah lah. Ha, tu. Ha, mana hak yang teguh tu kira. Ha, dahsyat tu. Eh, kira fahamlah. Ha, silap ni. Lupa. Ha, okey. Ha, jadi jangan ambil mudah tahid ni. Ha, okey. Ini baru bab haid ni. Belum masuk istihadah lagi. Ha. Ha, baru masuk bab haid. Ha, bab haid ni kalau dapat dah reti bab haid ni pun alhamdulillah dah lah. Tak reti hak istihadah tu pun boleh tahan lagi nanti. Bab haid ni dia kena reti. Bab sini lah sini. Yang empat majlis kita bicara tu, suci, sekurang-kurang haid, sebanyak-banyak haid, suci, yang antara haid dengan haid, antara haid dengan nipah, antara haid yang sebelum 9 tahun dan selepasnya. Hak tu kalau faham lengkap dah, alhamdulillah. Tu okey. Ha, lagi tiga soalan esok jawab. Ha, jadi jawablah. Saya beranggapan orang yang tak jawab tu tak reti. Itu ya. Tak jawab tak reti, bukan tak ada masa tak reti. Bohong tak ada masa. Makan 5 minit dah masa. Anu bohong apa? Tak ada masa pergi mana? Pi tandas 5 minit berak. Takkanlah berak tu lebih mulia daripada jawab bab nipah ni. Ha, kita nak tengok kepahaman orang ramai lagu mana baru kita boleh terang. Oh, banyaknya orang silap sini. Ha, baru boleh terang gitu. Bukan sekadar terang jawapan dia apa. Kalau sekadar terang jawapan dia apa, aku seoranglah pandai aku tu. Hampa tak pandai-pandai apa sudah. Yang hak jawab ialah pandai, hak jawab dengan orang yang bagi soalan. Kita punya pening kepala duk pusing Harry Potter lah, Al-Kentuti lah apa benda tu. Punya pikir ayat tu nak bagi pau. Ha, sebab itulah orang tanya saya soalan-soalan ni. Tak ada kaitan pun kadang-kadang. Cuba bagi soalan direct to the point. Ha, saya mari hit, mari darah satu hari bulan sampai sekian-sekian. Lepas tu berhenti, keluar warna merah. Ha, kemudian mari balik sekian-sekian. Ha, okay. Ha, tapi banyaknya tanya macam tadi. Ha, kita panggil dramatik lah. Soalan dramatik. Ha, soalan dramatik. Ha, tu jalan kerja dia nak kira. Ha, okay. Ha, wallahu ta'ala alam, sampai situ saja. InsyaAllah sambung pula pada esok hari bab haram haid tu. Hak tu senang kan, mudah-mudah kan, tak ada kira-kira lah. Ha, nantikan pula soalan pada esok hari InsyaAllah ta'ala. Mudah-mudahan yang menjawab itu tu akan dibukakan oleh Allah subhanahu ta'ala kefahaman tentang bab haid ni. Wallahu ta'ala alam. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma zidna ilma warzuqna fahma. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.